Hai, masuk gambar lu keping. Pukul 45 tu. Ni mana? Ada oh gila aku nak masuk gambar ni. Ya lah ni ku apa tu? Apa? Ya lah aku sekali masuk gambar ku 5 orang duk tunggu lah aku masuk gambarnya. Oh. Ni baru ku 5 suku, ku 5 minit lambat. Boleh lah rendah jadi light oh. Aduh. Masuk gambar mata. Instagram ya? Ayo, lain pun seluruh. Kau masuk situ di gambar tak masuk masuk lagi. Lu lain sini pun. Baru baru masuk. Ayo, boleh kau masuk pun. Like meh. Kau masuk dah tu. Lai IG ya. Lai IG. Oh, lai ah. Kau dah tak tahu lu kau IG. Nama kau apa IG? Pas kalau Zuzu Day tu. Oh, buat tengah naik ke lu ni. Tak ingat ah. Kau dah tak follow lagi meh? Pade, pun tak ada naik nama demo like. Oh, berat. Follow meh. Kau duduk banding, kau duduk banding dengan saya kau. Banding dengan gambar masuk. Banyak tu gambarnya hari ni son ni barunya. Kau duduk banding sang kau eh. Badi like banyak. Tapi dia top ah, dia gitu tapi dia paling famous. Ha. Apa like? Dia cab dia cabar kau eh tak boleh kau pun. Like meh meh. Like lagi. Tunggu like dah ni. Lambat. Payuh. Hai ya Zuzu dia kenal lah IG famous. Oh ni. Tengok tu subscribe apa ni? Oh ramai dah. Oh tengok follower berapa? Tak saya. Apa atu? Like eh like belako. Aku tak follow lagi. Like belako like belako. Like dah. Tu like dah like lah. Ambil. Allah. Dah nak follow dah tu? Follow dah. Mah. Oh ni kau dah baru je masuk gambar tengok. Baru masuk gambar. Deh, meh. Dah tengok apa dia follow kau kan. Oh, gila meh. Oh, gila. Gabuk ah. Apa? Ni lu mesti sibuk dengan anak dia. Sorry serabut palo ni. Aduh. Ya. Like aku tak ada. Kurang, turun dah. Apa?